Iya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari MBRJ Team ingin membentangkan hasil perniagaan kami, yaitu tortilla cheese untuk subjek bisnes kami. Oke, antara ahli kumpulan kami, yaitu saya sendiri, Ahmad Zarin bin Ruslan sebagai CEO dan business manager Arif Najmi bin Akla. Lepas tu, bahagian penjualan Muhammad Afizul Hadi bin Haidi dan bahagian promosi Amirul Haziq bin Zamzam. Ini antara isi kandungan kami, satu penghargaan, dua ringkasan eksekutif, tiga latar belakang perniagaan, empat profil syarikat, lima keunikan produk, enam pemasaran, tujuh pengurusan kumpulan, lapan lokasi pelanggan, 9 kewangan dan 10 kesimpulan perniagaan kami. Setinggi-tinggi penghargaan ditujukan kepada pensyarah kami, iaitu Encik Muhammad Faisal bin Ismail serta pensyarah kanan Fakulti Kejuruteraan Elektrik yang memberikan kami peluang untuk menjalankan projek keusahawanan ini dengan jayanya. Ilmu yang kami perolehi daripada kerja sebenar ini akan kami gunakan dengan sebaik mungkin. Tidak lupa juga kepada rakan-rakan yang bersama untuk membantu kami tempuhi cabaran dan dugaan dalam menjual produk ini. Okey, assalamualaikum. Nama saya Muhammad Afizul Hadi bin Haidi. Saya akan menerangkan tentang ringkasan eksekutif. Okey, Syed Ghazim ni telah menjalankan perniagaan dengan bermula di Universiti Teknikal Malaysia Melaka. Dan kami didaftar oleh ejen Syed Ghazim di Melaka yang dikenali sebagai PONEPA. Okey, tortilla cheese ini dijual dengan satu balang berharga RM18 seberat 270 gram bersama sos keju. Okey, Syed Ghazim ini dia jual makanan ringan iaitu tortilla cheese. Okey, tujuan kami untuk berniaga ni untuk mencari pengalaman dan untuk mencari duit tepi dan juga kita mau merasakan apa susah payah peniaga-peniaga yang mengeluarkan modal perniagaan untuk kita. Okey, so seterusnya, latar belakang perniagaan. Pada mulanya, Muhammad Azimuddin iaitu pengasas Snack Gazem, iaitu abang saudari saya sendiri, bercadang untuk memulakan perniagaan food F&B dengan membuka kedai burger. So pada hari itu, dia burger yang mau dijual menggunakan homemade patty. So dia juga bercadang untuk menjual barang dari negara China di Shopee, tapi tidak sampai hajat dia. So pada akhirnya dia dia memakan produk tortilla di kedai. So dia rasa dia sedap dan dia rasa mau jual keropok tu, tapi dengan tambahan sos keju untuk menarik minat. Sebab makanan ni popular di negara luar dan di Malaysia kurang. So ramai permintaan di Malaysia. Okey, beliau memulakan perniagaan pada 14 September 2020 dan mengambil ejen dalam bulan 12, iaitu bulan yang sama pada beliau mula berniaga. Beliau mencetak, membungkus dan menjual sekaligus pada awalnya. Kini beliau sudah ada pekerja bahagian produksi. Kini lebih kurang 250 ejen yang berdaftar bawahnya di seluruh Malaysia atas syarikat 286 Enterprise. Seterusnya, profil syarikat. Pada Mac 2020, Muhammad Azimuddin bin Samsudin memperkenalkan jenama Snack Gazem dan mengeluarkan produk pertama beliau iaitu tortilla cheese kepada pasaran Malaysia bawah nama syarikat 286 Enterprise. Ibu pejabatnya di Semenyih Beranang. Itu saja. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Amirul Haziq. Saya akan membentangkan tentang keunikan produk ini. Okey. Pertama sekali, tentang keunikan produk ini ialah kepingan keripik jagung yang tersedap di Malaysia. Ia menjadi unik kerana ia diperbuat daripada jagung. Jarang sekali rakyat Malaysia menemukan produk seperti ini kerana kebiasaannya mereka selalu membeli produk keripik yang dibuat daripada ubi kentang ataupun ubi keledek. Seterusnya, warnanya oranye yang bertemakan cheese yang sangat digilai ramai.
Produk ini dikatakan tersedap sekali di Malaysia kerana tortilla itu dimakan bersama cheese yang merupakan kesukaan serata masyarakat yang, dan tidak mengira usia. Seterusnya, tidak lupa juga dengan rasa yang sedap yang ditambah pula dengan rasa kerang umpan yang ketara sehingga kan dapat didengari oleh orang berdekatan dengan yang memakannya. Dan akhir sekali, produk ini juga mempunyai harga yang berpatutan dan pembeli tidak akan berasa menyesal kerana membelinya kerana ia sangat berbaloi. Okey, seterusnya, pemasaran. Okey, saya akan membentangkan tentang pengenalan pemasaran. Pemasaran adalah proses memperkenalkan produk atau perkhidmatan kepada pengguna yang berpotensi. Pemasaran merangkumi pengiklanan, perhubungan awam, promosi dan jualan. Pemasaran juga berfungsi sebagai satu siri aktiviti yang dijalankan untuk memenuhi keperluan dan kepuasan pengguna. Aktiviti pemasaran dijalankan dengan membuat produk, menentukan harga, menentukan tempat jualan dan mempromosikan produk kepada pengguna. Kejayaan bagi sesebuah perniagaan adalah terletak kepada kejayaan pemasaran mereka. Namun begitu, pemikiran pemasaran tidak hanya terbatas pada pengenalan produk. Pengedaran juga sangat luas dan kesannya juga beragam. Kesimpulannya, sebagai dropship seperti kami yang rasmi kepada Tortilla Cheese daripada Snackgasm, dan objektif kami adalah untuk memperluaskan perniagaan Tortilla Cheese agar terus tersebar di seluruh Malaysia. Seterusnya, ini adalah logo produk yang kami ingin menjual, iaitu Tortilla Cheese, dan di sebelah kanan adalah logo Snackgasm yang merupakan syarikat yang asal. Okey, seterusnya, analisis pasaran. Pertama sekali, produk Tortilla Cheese menumpukan kepada makanan yang bernama Tortilla yang dimakan bersama cheese. Dengan menggunakan platform Instagram dan WhatsApp, kerja mempromosikan produk menjadi lebih mudah kerana dapat disebarkan kepada sahabat handai kita dan seluruh komuniti. Aplikasi Instagram adalah antara aplikasi kegemaran umum pada masa kini dan tidak mengira peringkat umur. Selain itu, kami juga menggunakan aplikasi WhatsApp dan juga merupakan platform perantaraan untuk berhubung dan berkongsi maklumat dengan cepat dan pantas. Di aplikasi WhatsApp pula mempunyai feature status yang membolehkan kami mempromosikan produk jualan kepada kenalan yang berada dalam kontak telefon kami. Seterusnya, untuk memastikan jualan sentiasa berjalan, kami akan memuat naik post-post yang terkini di Instagram maupun di WhatsApp secara berkala supaya para pelanggan mendapat tahu segala info mengenai produk yang kami ingin jual dan membuat mereka tertarik kepada produk kami. Okey, persaingan pasaran. Persaingan dalam pasaran adalah perkara yang biasa terhadap mana-mana perniagaan. Namun perkara itu yang membuatkan kami berfikir untuk melakukan penambahbaikan dari segi promosi atau pemasaran. Selain itu, persaingan dalam perniagaan adalah dari segi produk di mana terdapat banyak keluaran makanan ringan yang mempunyai pelbagai perisa. Setiap produk mempunyai keunikan dan yang tersendiri dari segi rasa, rupa bentuk atau atau bungkusan produk itu. Maka untuk menyelesaikan isu ini adalah dengan menambah baik strategi pemasaran. Okey, ini adalah harga yang kami jual pada produk ini. Satu balang tortilla yang berat 270 gram dan bersama sos keju hanya RM18. Dan kadang-kadang kami akan membuat limited time offer, iaitu beli 3 untuk mendapatkan harga RM50. Saya akan serahkan kepada ahli yang seterusnya. Okey, ini ialah pengurusan kumpulan. Terdapat carta organisasi kami. Saya sebagai ketua kumpulan iaitu Ahmad Zahrin Miroslan.
Pengurus Perniagaan Arif Najmi bin Akla, Bahagian Promosi Amirul Haziq bin Zamzam, dan Bahagian Penjualan Muhammad Fizal Hadi bin Haidi. Ketua kumpulan itu saya sendiri berperanan untuk memantau dan mengurus perniagaan agar perniagaan tersebut berjalan dengan lancar. Bahagian Penjualan iaitu Muhammad Fizal Hadi pula berperanan dalam menjawab pertanyaan pelanggan berkenaan dengan barang dan perkhidmatan dengan cara yang jelas dan mudah difahami oleh pelanggan. Pengurus perniagaan iaitu Arif Najmi pula bertanggungjawab dalam memastikan bahawa sumber kewangan diagihkan dan dibelanjakan dalam aktiviti yang boleh menjana keuntungan dan sentiasa berada dalam keadaan yang mencukupi agar operasi perniagaan berjalan lancar dan tidak tergendala. Akhirnya, Bahagian Promosi iaitu Amirul Haziq berperanan untuk mencipta permintaan bagi produk keluaran organisasi agar dapat meningkatkan jualan dan keuntungan. Ini antara lokasi pelanggan yang membeli produk kami, iaitu minggu kedua, Batu Rakit Kuala Nerus Terengganu, Beranang Selangor, Mantin Negeri Sembilan, Bukit Jelutong Selangor dan Pontian Johor. Pada minggu ketiga pula, tempat yang sama juga, Beranang Selangor. Minggu keempat, sama juga Beranang Selangor dan dengan Kajang Selangor. Pada minggu kelima, kita dapat pelanggan di Batu Rakit Kuala Nerus Terengganu, Forest Heights Seremban, Kampung Beranang Selangor, Pontian Johor. Dan minggu keenam, Beranang Selangor juga dan Kajang Selangor. Okey, saya serahkan Bahagian Kewangan kepada pengurusan perniagaan kami. Okey, saya akan menerangkan tentang kewangan. Komisen bagi mini agent adalah RM4 bagi satu balang dan bagi dua sheet pula RM2 bagi satu balang. Pada week 2, dropship berjaya menjual 5 balang manakala mini agent berjaya menjual 11 balang. Iaitu keuntungan bagi mini agent adalah RM44 manakala bagi dropship adalah RM10. Week ketiga pula mini agent berjaya menjual 6 balang. Keuntungan yang kami peroleh adalah RM24. Pada week 4 pula, mini agent berjaya menjual 8 balang lagi dengan keuntungan RM32. Pada week 5, mini agent berjaya menjual 3 balang dengan mendapat keuntungan RM12. Manakala dropship berjaya menjual 4 balang dan mendapat keuntungan sebanyak RM8. Week 6 pula, mini agent berjaya menjual 11 balang dan mendapat keuntungan RM44. Okey, jumlah keuntungan yang kami peroleh bagi mini agent iaitu 39 balang RM159 dan bagi dua sheet pula 9 balang RM18 dan total adalah RM174. Okey, seterusnya kesimpulan. Okey, keusahawan merupakan satu konsep yang telah lama wujud dan dipraktikkan dalam disiplin perniagaan tulen. Mutakhir ini, konsep keusahawanan telah diperluaskan skop tugasan dalam konteks yang melibatkan pencapaian matlamat sosial dan bukan mencari untung sahaja. Okay, ciri utama yang membentuk konsep dan ciri keusahawanan iaitu inovatif, proaktif dan menghadapi risiko juga telah dilihat sebagai produktif dan mampu menyumbang kepada pencapaian aspirasi sosial. Justeru, keusahawanan sosial merupakan aplikasi prinsip keusahawanan konvensional yang bertujuan mencapai objektif sosial terutamanya pada perkara yang masih belum mampu ditangani oleh sektor kerajaan, NGO dan swasta sepenuhnya. Okey, itu saja daripada kami. Sekian, terima kasih.